Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Autocooler yang terletak di UUC Telipok, Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. So, apa yang kita mau kongsi di sini, sebenarnya kereta ini datang bukan pasal ini bunyi lah, tapi sekadar sharing sebab kenapa banyak orang yang terlepas pandang tentang bunyi-bunyi ini menyebabkan banyak kerugian besar. So, orang ini datang pasal aircon saja. Kita tidak bahas aircon di sini. Aircon ini alhamdulillah selesai kita servis. Boleh tengok di Facebook saya lah. Tidak dapat buat penggambaran video masa buka dashboard. Tapi apa yang saya mau share di sini, benda ini sangat penting sebab ada 3 ataupun 2 orang customer yang datang tapi menghadapi masalah yang sama yang bunyi tak tu, sehingga orang ganti tensioner belting, orang ganti alternator bearing, orang ganti water pump sebab bunyi itu macam bunyi bearing, bunyi macam bunyi ketuk-ketuk tu. So, sekarang kita akan buktikan apakah itu bunyi-bunyi yang saya maksudkan. Sebelum itu kita akan matikan dulu enjin perdana ni sekejap sebab dia ada bising sikit. Bunyi ini dengar tat. Dengar jadi bunyi ini, kita dengar bunyi ini macam seolah-olah di kawasan belting sini, seolah-olah bunyi tensioner punya spring, seolah-olah bunyi bearing longgar kah, makan kah. So sekarang ini bunyi ini sekali lagi kita fokus kita tengok bunyi dari mana. Okey. Dia bunyi di kawasan enjin tau. Dia makin lama makin kuat, ketok tok tok. Dengar Okey. Alright, saya akan bahas apakah bunyi tak menyebabkan ketidakselesaan ketika pemanduan. Untuk makluman, kereta yang menggunakan IFM, yang bunyi tadi itu adalah aktuator konektor yang bunyi ataupun dia punya sub butterfly IFM yang bunyi. So, macam mana saya tahu itu bunyi dari datang sana dan kenapa saya perlu share benda ni nampak simple? Sebab boleh menyebabkan kerugian besar pada customer. Bayangkan kalau ganti alternator dengan alasan bearing alternator. Bayangkan kalau dia ganti tensioner sudah berapa ratus, alternator sudah berapa ratus. Water pump lagi kalau dia bilang bunyi dari sana, nak kena buka timing bell lagi. So, mengenal pasti satu masalah itu penting untuk mengelakkan kerugian berganda kepada customer, untuk memastikan supaya kita betul-betul alert dengan bunyi ini dan kita dapat menyelesaikan masalah customer tu. Kita ni bukan pandai lah, tapi terlalu banyak yang case yang datang sini sudah ganti alternator, sudah ganti begitu, tapi masalah masih sama, kesianlah. Sedangkan masalah itu bukan pada alternator, bukan masalah pada tensioner belting. Tensioner belting tu yang ini. Sini tengok. Itu tensioner belting. Tuh, sekejap saya tunjuk mana tadi saya punya sekejap Okey, ini kadang-kadang orang kata ganti tensioner, ganti bunyi alternator bearing. So, dia berdekatan dengan bearing pun ada bunyi. Water pump pun dekat-dekat sana. So, bila kita cek dia punya masalah ialah IFM aktuator atau IFM butterfly dalam sudah makan itu sub. Okey, saya terangkan sedikit sebab kita kena buat penggambaran laju sikit sebab ada kereta perdana lagi. Kita akan share. Okey, untuk kereta private, Saga BLM, FLX, FL ataupun apa saja kenderaan Kempro yang menggunakan IFM akan menghadapi masalah begini, ataupun Exora yang menggunakan enjin Kempro IFM pun akan menghadapi masalah yang sama, kecuali dia CPS lah. CPS tidak ada. So, kita cerita sekarang IFM punya enjin. So, IFM ni adalah satu kaedah untuk menaikkan kelajuan kereta, pick up kereta dengan cara dia buka tu butterfly daripada mini full intake. Ini mini full intake, saya tidak dapat ada sampel di sini. Kalau workshop Alam Mesra dia ada satu lagi sampel sana di workshop saya satu, tapi sini tidak ada. So, kita share saja lah, mudah-mudahan dapat tangkap. Di dalam sistem pembakaran intake tu dia ada satu butterfly dekat dalam. Ada butterfly dekat dalam tu, dia main begini. Sekiranya aktuator IFM di sini di atas tu yang bulat. Okey, aktuator IFM yang ini. Coba tunjuk sini kameramen. Ini aktuator IFM. Aktuator IFM ini dia bersambung 2 wire ni pergi ECU. Ini daripada vacuum. Dia akan tolak. Dia akan tolak ini kaki di bawah ni.
Kaki di bawah ini untuk membenarkan butterfly. Oke, sekarang macam mana saya tahu butterfly ini rosak ataupun IFM? Saya tekan ini konektor di bawah. Hilang ke tidak? Kita tolak. Oke. Dengar? Ada bunyi tak? Tiada bunyi, betul. Saya lepas bunyi saya tekan saya lepas dia punya konektor. Ini aktuator AFM. Dia connect dengan butterfly sub dekat dalam ni. So kita akan tahan dia longgar. Dia sudah longgar. Tu saya lepas. Saya tahan. Hilang. Ada sikit. Saya tekan kuat lagi. Okey. Ada bunyi Boleh dengar tak? Boleh dengar tak? Saya tekan lagi satu kali. Coba dengarkan mic sikit. Oke, saya tekan sini aktuator AFM. Bawahnya ada kaki dia yang bersambung dengan butterfly. Oke, hilang. Betul Saya lepas saya tekan lagi satu kali. Hilang Saya lepas. So sekarang nih isunya sekarang IFM aktuator di atas, konektor di sini, butterfly IFM dekat dalam tu. Butterfly ini dia akan benarkan angin secara bypass. Fungsinya dia buat dia lebih kurang macam turbo mini turbo. Tapi dia tidak menggunakan asap deraan tu, gas buang tu untuk putar itu turbine. Lepas tu isap pergi manifold intake. Dia tidak guna style tu. Dia gunakan vacuum. Aktuator tadi untuk tolak butterfly. Kalau butterfly dia tertutup, angin kalau dalam keadaan idling, angin tu akan berpusing jauh sebelum masuk ke kebuk pembakaran. Ini intake. Tapi kalau sekiranya ada butterfly, ECU cakap orang ni nak laju, nak lajak, dia akan buka tu butterfly. Jadi angin dari throttle body, angin daripada sini, ini masuk angin, pergi throttle body. Throttle body ini dia akan masuk pergi manifold intake. Dalam manifold intake tu ada sayap. Sayap tu disebut sebagai butterfly. Jadi ketika kita tekan minyak dalam kelajuan tinggi ataupun memerlukan tenaga lebih, ECU akan detect melalui komputer dia, iaitu TPS ataupun menggunakan throttle body sensor. Dia akan detect orang ni tengah rest tinggi. Dia akan buka itu aktuator butterfly untuk buka bypass. Jadi angin tidak perlu berpusing dari bawah untuk masuk ke manifold intake. Daripada ni throttle body, dia terus direct ke butterfly tadi. Dia tidak perlu lagi pusing macam ni. Daripada intake masuk angin, dia kena pusing begini kalau dalam keadaan idle macam sekarang ini kan. Sekarang ni aktuator tidak berfungsi. Tidak berfungsi. Ketika kelajuan tinggi saja yang memerlukan tenaga lebih, dia akan minta butterfly aktuator IFM buka supaya angin daripada throttle body terus direct pusing, terus masuk ke pembakaran. Seterusnya dia akan tolak piston bakar sama-sama dengan petrol, dengan udara. Udara tadi dia akan percepatkan. So maksudnya fungsi IFM ini dia akan bypass. Maksudnya beginilah. Kalau orang Sabah ni dia nak pergi KK, ada jalan pintas. Dia ini IFM ni kira jalan pintas udara untuk masuk secara cepat. Tapi ketika idling dia akan masuk udara melalui lengkungan bawah manifold intake, sebab dia tidak perlukan tenaga lebih. Sebab ketika itu pemanduan agak rendah. So dia akan menggunakan konsep bypass itu udara. Jadi dia kontrol menggunakan butterfly. So bunyi ni dalam butterfly dia ada sayap. Sayap itu pula dihubungkan oleh sub. Sub pula bersambung dengan aktuator konektor IFM. IFM pula aktuator duduk atas. Dia akan tekan pusing begini. Dia pusing. Jadi sekarang yang bunyi itu adalah sub. Sub butterfly itu yang bunyi dia ada longgar sudah. So dalam manifold intake itu dia sudah longgar. Jadi sub butterfly itu yang makan. Itu satu cara mengatasinya. Yang kedua, kalau nak langkah jimat, sebab benda ini IFM ni dia duduk sudah pasang mati oleh pengeluar kereta, tidak boleh kita repair kalau sub butterfly yang makan. Tetapi ada case untuk penjimatan. Kita akan ganti nut 8 siapa 8 kan 6 kecil di dalam tu, kita ganti itu dia punya washer. Kadang-kadang tidak berapa speed ataupun dia ada washer dengan nut size 6 tidak salah. Dia duduk sini. Coba kameramen, kalau dapat nampaklah kamera ya, dia duduk sini. Bawah ni dia ada satu skru ni yang aku tekan sekarang ya, dia hilang tidak. Saya tekan ni. Ketika saya tekan, kenapa dia hilang? Sebab yang free itu tidak tertouching sudah di butterfly punya sub. Tapi bila saya lepas, dia akan bunyi. Bila saya tekan, dia yang longgar tadi tidak berapa. Saya langkah dia ada dua. Satu kita akan ganti dia punya, mungkin ada seal di dalam ni, size 6 dia punya nut. 6 atau 8 saya tak ingat. Kita try ganti itu, sebab kalau kita nak ganti manifold intake,
Kalau kita ganti mini full intake, harga dia bukan kaling-kaling. Lebih kurang 700 hingga 600 original dia. Jadi kalau kita ganti dia punya kit, mungkin boleh menjimatkan kit saja. Itu langkah awal. Tapi sekiranya kita sudah ganti kit konektor di dalam yang bersambung dengan sub butterfly, masih juga tidak boleh. Apa boleh buat kereta dah 10 tahun, kena gantilah mini full intake. Sebab dalam sub itu tidak boleh dibuka. Dia dah pasang mati itu sub. Kenapa orang buat begitu? Allahu alam. Kita sebagai pemain hanya menyelesaikan masalah. Itu engineer yang keluarkan kereta, dia buat macam tu. Cuma yang penting kita tahu apakah masalah dan bagaimana jalan kerjanya, bagaimana cara kerja mekanisme dia bekerja. Itulah tadi butterfly tadi dia akan buka secara bypass. Bypass ini angin akan masuk direct pada ketika kelajuan yang diperlukan tenaga lebih. Ketika idling, ketika kelajuan rendah, IFM tidak akan terbuka, dia akan melalui udara dari bawah pusing untuk masuk ke kebut pembakaran. Tetapi ketika orang memerlukan tenaga lebih, komputer detect orang ini memandu nak laju, dia akan buka itu butterfly dan masukkan udara secara bypass. Siapa yang kontrol? Aktuator IFM. Bersambung dengan mana? Connecting dengan sub IFM. Jadi sub itu dia sudah longgar, dia akan menghasilkan vibration. Vibration itulah yang bunyi yang kita dengar. Itulah punca dia. So itu saja perkongsian pada hari ini. Walaupun tujuan asal orang ini datang ini buat ekon, tapi kita dah selesaikan ekon dia. Kalau kita nampak ini masih berkabus lagi. Coba kasih tengok kameramen, ini sekadar selingan, kita tak bincangkan ekon. Ini kita dah matikan ekon, ini wap ya. Ini siapa yang nak nampak ekon yang saya buat tu boleh tengok di Facebook saya, 3M Auto Workshop lah. 3M Auto Cooler, sorry. Di Facebook saya akan kongsi. Mana-mana video saya akan masuk YouTube, mana-mana gambar saya akan masuk di Facebook. 3M Auto Cooler untuk di sini, cawangan sini. So, apa yang saya mau kongsi sini? Kenapa saya kongsi? Sebab saya risau. Mungkin ada di kalangan kita yang mengganti alternator water pump, kesian. Benda ini bukan murah. Tetapi kalau mahal sekalipun benda tu memang rosak, ya apa boleh buatlah. Tapi kalaulah mahal baru bukan itu yang rosak lagi, kesian pada customer. Tapi kalau rosak memang itu, kalau mahal apa boleh buatlah, benda ada nak rosak. Tapi at least kita tahu betulkah itu yang rosak, itu persoalan dia. Jadi insyaAllah itu saja perkongsian yang bunyi tek-tek-tek itu adalah daripada sub IFM yang makan. Jadi langkah mengatasinya ada dua. Satu langkah penjimatan, yaitu try ganti kit dulu. Yang kedua, kalau tidak boleh juga ganti kit, masih juga menghasilkan bunyi, apa boleh buat, kena ganti mini full intake satu set. Sebab dia tertanam di dalam. Okey, itu saja, sekian. Sekiranya benda ini bermanfaat untuk kereta Preve, FLX, Exora yang guna IFM, FL, FLX, apa saja kereta yang menggunakan Kempro IFM, inilah antara tanda-tanda yang sering menghadapi masalah kepada pengguna-pengguna Kempro. Tetapi sekarang dia sudah update kepada Saga BBT. Tidak ada sudah menggunakan IFM, tapi dia menggunakan di BBT. Itu mekanisme mengatasi masalah komplain yang bunyi tet-tet-tet-tet, yang mana posnya sangat tinggi. Mungkin itulah jangkaan saya, tetapi bukan isu itu yang saya mau bandingkan. Tapi sekiranya anda menghadapi masalah tet-tet-tet, jangan ganti alternator lah dulu, jangan ganti dulu tensioner belting, sebab memang bunyi itu berada di kawasan situ. Jadi mudah-mudahan video ini memberi manfaat, insyaAllah. Jadi kalau rasa-rasa video ini ada manfaatnya, boleh share dengan kawan-kawan, family, ataupun siapa-siapa saja menghadapi masalah yang sama. Atau juga mungkin anda seorang yang menggunakan Preve, bolehlah share video ini, mungkin boleh membantu sedikit sebanyak mengurangkan kos anda, insyaAllah. Jadi takut nanti tersalah diagnosis, nanti kerugian itu duit anda juga. Jadi ini sekadar sharing saya, bukan pandai. Tapi sekiranya benda ini bermanfaat, saya minta satu saja, kalau boleh share lah. Mudah-mudahan orang lain pun dapat manfaatnya. Dan bagi mereka yang baru follow ataupun belum subscribe, subscribe lah, supaya ada lagi video-video yang kita boleh kongsi. Ya, terus terang di sini saya cakap, saya bukan pandai, tapi kita share saja apa yang kita tahu. Mudah-mudahan boleh membantu orang lain, insyaAllah. Assalamualaikum.